arena. Sembang! Kalau sembang, gajah pun boleh terbang. Buat apa nak sembang kalau boleh perang? Woi, budak. Kau jangan menyampuk boleh? Woi, kau siapa ah? Aku kau lah. Kau siapa? Siapa kau nak tanya aku siapa? Wait. Siapa yang gaduh ni? Apa kata korang berdua cantum semula? Nak cantum dengan muka ni? Weh, apa? Muka macam kau ni bersepahlah kat pasar malam. Orang buat cerita rompak baju tidur je lah. Aduh, korang ni. Janganlah gaduh. Sabar. Tenang. Siapa yang bergaduh ni? Kau lah. Oh, aku Weh, kau! Jom kita duel! Marilah! Aku mewakili tanah ayahku sendiri. Bobo Boy Ice dari Puak Salju. Sejak bila ini tanah air kau? Baiklah. Aku mewakili moyangku, Panglima Pairapi. Bobo Boy Blaze dari Puak Bara. Sejak bila kita ada pertalian darah? Tunggu! Jangan masuk arena tu! Kalau tak, giulakan! Bermula. Ayah, apa korang buat ni? Korang sini untuk berdamai, bukan bergaduh. Jangan risau, Wiji. Pertarungan ni akan selesai dalam masa yang singkat. Kalau Panglima Yanari perlu 10 langkah, aku cuma guna 7 je untuk kalahkan kau, Ice. Satu. Tinju berat.